وأول المقامات في طرق أهل الله التوبة لله والتزام طاعة الله بخوف الله والصبر على مراد الله والزهد فيما سوى الله, yaitu jalan-jalan kita nak sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ada jalannya. Maka permulaan maqam perjalanan para ahlillah, orang-orang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka berjalan menuju kepada Allah Ta'ala itu ada 4 cara. Yang pertamanya bertaubat kepada Allah, dan yang keduanya dia kena taat setia di atas perintah Allah Ta'ala dengan takut kepada Allah Ta'ala, dan yang ketiganya dia kena sabar di atas kehendak Allah Ta'ala, dan yang keempatnya dia kena zuhud dan lunazinya pada barang yang lain daripada Allah Ta'ala. Cikgu San itu hitam, Maqam ini dibagi bawa dia nak. maqam yang pertama sekali, mula-mula sekali, dan seorang itu nak berjalan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila sana ada, cuba kita tengok di bulan Rajab ni, esok 26, malam 26 Rajab, Sabtu ni 27 saja. Maka kita tahu kata Allah turun jalan itu berlakunya peristiwa Isra Mi'raj baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pentingnya kita sambut Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita kena tahu apa maksud Isra, apa maksud Mi'raj. Banyak hari ini kita dah tengok, kita dah cerita ya, cerita Nabi kita Isra daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian Mi'raj daripada Masjidil Aqsa ke langit pertama, kedua sampai ketujuh, sampai di atas sana lagi. Pada Nabi kita turun dan itulah yang kita bercerita. Tapi apakah maksud? Karena Isra Mi'raj ini ada bidayah, ada nihayah, ada ma bainahuma, ada permulaannya, ada nihayah kesudahannya, dan ada ma bainahuma. Ma bainahuma ini maksud di antara keduanya, antara permulaan dan juga antara kesudahan. Dan apakah hikmah-hikmah yang berlaku? Jadi banyak orang kita tak tahu maksud Isra, tak tahu maksud Mi'raj. Di segi pandangan ulama tasawuf, Mi'raj itu adalah perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuba tengok Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di awal perjalanannya apa? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibelah dada.
dikeluarkan daripada dada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu al-alaqatus sawda'u, segumpal darah hitam. Jadi Nabi kita sebelum berjalan dibuat betul-betul. Maka kita pun begitu. Kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maksud dengan Isra itu nak mengajar bagaimana cara kita nak berjalan, nak menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebelum kita nak mengarah langkah, nak berjalan menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, apa yang perlu kita buat? Al-Jabal At-Tawbatu Lillah. Kenapa taubat? Jadi Nabi kita nisbah Nabi kita dibelah dadanya. Kita pula umatnya kena bertaubat. Kena suci dulu, kena bersih dahulu. Bawa perjalanan kita lancar, elok. Ingatnya tak ada tertabur, tak membuat dosa di hadapan kita. Bila perjalanan kita tu jauh, kita kena ringankan bebanan yang ada pada diri kita. Jangan bawa berat. Hanya ini betul. Kita ringkaskan. Kemudian daripada bertaubat dalam perjalanan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kena iltizam ta'at pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma Nabi kita iltizam ta'at setia takut pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan begitu juga dalam perjalanan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istiwa Isra itu Nabi kita sabar di atas kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena dalam perjalanan itu Nabi kita bertemu macam-macam, semua itu bentuk ujian. Dan Nabi kita zuhud, sikit pun hati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak teringat kampung halamannya, tidak teringat kepada anak isteri, cucu cicitnya, dan begitu tidak teringat kepada apa-apa. Aku nak pergi, nak bertemu Allah, jadi hatiku tak terikat dengan apa-apa. Itu mana zuhud. Bukanlah ia diajar, yang dilatih dalam peristiwa Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Empat perkara ini ada dalam isyarat Isra. Inilah di antara maksud Isra. Baik, jadi yang pertama kita dah belajar iaitu bertaubat kepada Allah, dan yang kedua yaitu iltizam ta'at pada Allah Ta'ala dengan sifat khauf, dan pada malam ini yang ketiga yaitu sabar hati atas kehendak Allah. Nanti kita belajar sambil-sambil kita berjalanan dan duduk saja. Jangan yakni mulai, yakni sabar hamba, sabar hati itu yakni sabar hamba pada apa yang ia hamba suka atau yang ia hamba tidak suka. Kita suka kita kena sabar, yang kita tak suka pun kena sabar. Jadi kalau kita tengok di sini ini, sabar ni ada dua. Sabar di atas apa yang kita suka,
dan sabar juga di atas apa yang kita tidak suka. Maka tentunya kita tahu dulu di mana para ulama sufi rahimahullah ta'ala wa radhiyallahu membagikan sabar itu kepada 3 bagi. Yang pertama yaitu sabar di atas meninggalkan segala larangan Allah. Cobai as-sabru ala tarki maharimillah. Sabar di atas meninggalkan segala larangan Allah, segala tegangan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, maka apa-apa yang Allah Ta'ala larang suruh tinggal, kita kena tinggal, kena sabar, nak tinggal ada kan? Banyak tu nak tinggal ada mereka, maka perlu kepada kesabaran. Orang yang tak sabar tu yang dia buat perkara yang dalam mereka karena tidak ada sifat sabar. Sampai itu lagi, insyaAllah saya bagi satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Agar kita baca doa ini, Allah akan jadikan kita orang yang banyak sabar, orang yang banyak bersyukur, orang yang rasa diri dia kecil hina, tapi pada pandangan orang nampak dia mulia. Dia rasa diri dia hina, bukan dia rasa diri dia mulia. Kita hanya penyakit kita, kita rasa kita baik, kita rasa ta'lim, kita rasa kita yang kuat beramal ibadat daripada orang lain. Tapi kita kena minta doa ke Allah bagi kita rasa diri kita yang paling hina, orang lain itu mulia. Jangan dosa diri kita baik, karena bila kita rasa diri kita baik, kita tak berjaya. Itu jadi selalu tokoh kita yang mengaji dengan dosa kita hebat. Kau boleh mengaji kau hebat nanti dengan dosa kita pandai dah, dengan dosa kita alim dah, kita warak dah, dan jangan karena kita memuji diri sendiri. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Fala tuzakku anfusakum." Jangan kamu memuji diri kamu sendiri, jangan kamu membersihkan diri kamu sendiri. Kenapa? Huwa a'lamu biman ittaqa. Karena Allah Ta'ala tahu siapakah yang lebih tinggi takwa daripada Allah. Bahkan kita kena ingat ada lagi yang lebih pada aku, ada lagi yang lebih pada aku. Baik, jadi sabar di atas meninggalkan kemaksiatan itu. Dan yang kedua, as-sabru ala fi'li ta'ati, yaitu sabar di atas melakukan ta'at. Nak buat apa yang Allah Ta'ala suruh, buat tu. Nak semayang 5 waktu, buat tu. Kalau kita tak dapat, dia dapat. Nak puasa di bulan Ramadan sebulan, buat tu. Kalau kita tak dapat, tak boleh puasa. Macam tu juga kita nak berzikir, kita nak baca Quran. Nak baca Quran 5 minit pun merasa lagu tak mau. Tapi baca bahasa 5 jam tu mana kan sewasa masa itu baca Instagram lah, apalagi 5, 4, 5, 6 jam tu. Tapi nak baca Al-Quran
baca kitab, ngantuk dan kena semak. Jadi tertera itu perlu juga kita sabar. Dan yang ketiga, sabar itu yaitu sabar di atas musibah, atas cobaan, pada cobaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ketiga-tiga ini masuk dalam sabar ala muradillah. Karena yang baik pun kerana Allah, yang jahat pun kerana Allah, musibah pun kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka semua segala umumnya ketiga-tiga untuk masuk dalam keadaan as-sabru ala muradillah, bersabar di atas kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Semuanya daripada Allah. Tapi dalam tiga itu kalau kita sabar, nanti kan maksiat kena sabar, nak buat taat kena sabar, nak tanggung segala bala dan musibah kena sabar. Dalam tiga ini manakah yang paling berat? Mana yang paling berat? Yang paling susah kita nak sabar. Katakan apa yang mana? Maka kita minta pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada bala musibah kita boleh sabar. Ini walaupun kita tengok hebat, musibah tu yang menimpa kita, berat tu, tapi berat lagu mana pun bala kita boleh sabar. Jadi cuba tengok bawah ni banjir, nyai sedalam lebih boleh sabar. Jadi tengah ni boleh sabar. Lagi buat video boleh, cuci video boleh kan? Boleh musibah buat, musibah boleh buat boleh sabar. Begitu juga kita nak buat taat pun boleh kita sabar. Tengok orang bilang kau kan sanggup duduk di padang Arafah, sanggup tawaf di Kaabah, pada orang ramai. Cuma di bulan puasa pula penuh sanggup di tawaf juga. Artinya ada buat maksiat dan ada musibah kita boleh sabar, dan juga atas membagi buat kita boleh sabar. Tapi yang paling berat sekali ialah sabar meninggalkan maksiat. Banyak orang tak boleh maksiat. Dia rajin mengaji, dia rajin sembahyang, dia rajin baca Al-Quran, dia rajin berzikir, dia rajin bersalat, tapi nak tinggal kata orang tak boleh. Kata orang, mengumpat orang, pelatih orang, itu dia tak ada tinggal. Buat sengkau pada orang, tak boleh tinggal. Kemaksiatan ini lagi berat lagi. Nanti ni masa. Jadi baru kita ni masih sama ada dia suka nafsu dia atau dia tak suka nafsu dia, maka kita kena sabar. Kerana sebab apa sebab? Tengok kita ni. Kerana berada bersama Allah Ta'ala yang tiada Tuhan melainkan Dia, Ya Allah, Tuhan dua. Kerana kita berada dengan Allah
kita tersuka semuanya dari Allah. Yang kita suka pun daripada Allah, yang kita tersuka pun datang daripada Allah. Cuba tengok tentang dalam hadis Jibril alaihissalam, ketika Jibril alaihissalam bertanya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, akhbirni 'anil iman." Wahai Muhammad, beritahukan kepada aku mengenai hakikat iman. Maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-iman wa an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa an tu'mina bil qadri khairihi wa syarrihi hulwihi wa murrihi min Allah." Kita biar nama-nama Nabi Rasul, "An tu'mina bil qadri khairihi wa syarrihi hulwihi wa murrihi min Allah." Bahwa engkau beriman dengan qadar, baiknya, buruknya, manisnya, pahitnya, semuanya dari Allah. Maka kita kena beradab dengan Allah. Baik pun daripada Allah, yang buruk pun daripada Allah. Cuma yang baik itu baik pada rupa dan pada hakikat. Yang buruk itu buruk pada rupa zahirnya, tapi pada hakikatnya baik. Karena apa? Karena semuanya datang daripada yang baik, yaitu datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tiap-tiap yang datang daripada baik, semuanya baik. Beradab kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang kita tengok baik. Baik. Itu ada hikmah di sebalik itu. Jadi kita kena sabar. Maka dalam perjalanan kita menuju kepada Allah, maka dalam perjalanan itu maklumlah ada benda baik dan ada benda yang tidak baik, yang menghalangi kita, yang merintangi kita, yang kita lalui itu. Ada yang baik, ada yang tak baik. Kena sabar, kena berada bersama Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Jadi tuan-tuan begitulah. Kita tak pernah berjalan, kita tahu. Cuba kita berjalan, tengok. Oh, kita tahu dalam perjalanan itu ada benar luai, ada susah payah, kan? Ada orang kata, Allah ni semua senang. Jalan naik atas semua, jalan naik ke utara semua, tak ada susah payah, tak ada susah, semua senang. Ada senang, ada payah. Itu mesti kita dapat tidak. Tapi kita kena ingat, dalam kepayahan itu akan dilakukannya kesenangan. Karena Allah Ta'ala berfirman, "Inna ma'al usri yusra." Inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya bersama kepayahan itu kemudahan. Lepas payah itu akan ada mudahan. Maka kita kena sabarlah di atas kepayahan itu. InsyaAllah Tuhan memudahkan selepasnya. Baik. Maka kita dimana? Berkata setengah arifin billah, berkata semua
ma'arif ahli ma'rifah dengan Allah, orang yang mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu siapa dia? Ma'arifin, yaitu Sayyidi Raslan Ad-Dimashqi. Ma'arifin itu namanya Sayyidi Raslan Ad-Dimashqi, yaitu Sayyidi Raslan Ad-Dimashqi, orang Damaskus, Syria. Ad-Dimashqi, dia kata itu di dalam risalatnya, terbitannya, yaitu Risalah Ar-Raslaniyah. Nama kitab itu Risalah Ar-Raslaniyah. Apa dia kata? Bermula awal segala maqam itu, maqam ini banyak, tapi yang awal segala maqam itu ialah sabar atas kehendak Allah Ta'ala. Itu yang awal. Mula-mula sekali kita kena sabar atas kehendak Allah. Lalu kemana kehendak Allah? Nak faham kehendak Allah di mana? Contoh kita misal seperti Allah Subhanahu wa ta'ala suruh kita sembahyang, maka kita sembahyang. Sembahyang itu kita sembahyang ikut kehendak kita kan, atau ikut kehendak Allah. Atau jangan kita ikut kita sembahyang ikut kehendak aku, buat dan aku suka aku sujud tending aku mana aku nak rokok bengkok bongkok aku mana aku tak boleh. Bahkan sembahyang kita kena ikut kehendak Allah. Ya Allah Ta'ala nak kita berikutnya bagaimana? Kita buat lagu yang Allah nak. Nyawa kita dari utin tak tin di bengkok lah dengan yang mesti lah. Tidak ikut kehendak Allah, dia tak sombong dan kehendak Allah. Begitulah juga Allah Ta'ala kehendak bagi orang yang kuasa berdiri betul dikenal berdiri utin tak ada duduk. Saya bawa tulen dia berdiri, tulen dia berdiri, main duduk. Ikutkan Allah, ikutkan Allah. Waktu tulen berdiri, waktu main duduk dan kursi. Ikutkan kita kan Allah. Ibu kita kecil, kita ikutkan kita langsung. Bukan kerana kecuali kerana dia betul-betul uzur, tidak boleh berdiri betul, baru boleh duduk. Dia berdiri betul boleh, waktu jalan berdiri betul boleh, waktu sembah dengan orang berdiri betul boleh, waktu pergi mana-mana berdiri betul boleh. Tapi waktu berdiri sembahyang tak boleh pula. Duduk terus kursi, ikutkan Allah, tak sabar dan atas kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga dalam bab bacaan Allah Subhanahu wa ta'ala suruh kita baca Fatihah dengan tertil. Warattil Qur'an tartila. Siapa kita baca Quran itu Karena cepat. Kenapa kita ni sujud rokok pada awal rokok tertentu? Yang tidak tertentu kita tak sabar dengan kehendak Allah. Dan jika itu kehendak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam,
di awal perjalanan kita dah tak betul lah, maka tak betul dan awal membawa kepada tak betul pada kita. Itu yang kita tak sampai. Kita tak sedar. Dan orang kita banyak tak sampai, tapi dia mengaku dia sampai ingat ni. Kerana di awal tidak betul. Tonton cuba tengok orang pasang zen rumah. Kerana di awal itu tak betul, di masa hujung pun betul. Sebab ikut satu dari tersebut menjauh di rumah mereka betul. Sebab tu boleh buat tarik nak. Betul-betul mereka dari sini betul. Cuba tertarik nak yang tak betul. Maka kita ni Allah SWT sebut dalam wa'tasimu bihablillahi, berpeganglah kamu dengan tali Allah, wala tafarruqu, dan jangan kamu berpecah belah. Kalau kita ikut tali Allah, agama Allah SWT, insyaAllah daripada awal betul, penghujungnya pun betul. Ini kata sabar ana muradillah. Di konon kita mau banyak. Sabar ada kehendak Allah SWT. Itu awal daripada segala awal maqam. Di awal itu betul, insyaAllah akan betul. Seperti kata Syekh Ibnu Athaillah dalam hikamnya, man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu. Sesiapa yang cemerlang permulaannya, nescaya cemerlanglah kesudahannya. Jadi sesiapa yang permulaannya betul, sabar ada kehendak Allah, insyaAllah penghujungnya betul. Tapi kalau awal yang tidak betul, jawabnya sampai hujung tak betul. Sebab itu kita kena pastikan perjalanan kita kepada Allah SWT daripada awal itu kena betul. Kena betul. Ini nasihat Syekh Ahmad Tayyib. Karena dia tahu, dia seorang murabbi mursyid kutub di zaman dia, Syekh Ahmad Tayyib. Kemudian begitu juga Syekh Ibnu Athaillah radhiyallahu anhu menyebut juga min alamatin nujhi fin nihayati ar-ruju'u ila Allah fil bidayati. Maksudnya di antara alamat tanda-tanda kejayaan pada segala kesudahan, last sekali dia penghujung sekali dia berjaya. Apa alamatnya? Yaitu ar-ruju' ila Allah, kembali kepada Allah bil bidayah, pada segala permulaan. Mula-mula kita nak jalan sebelum sampai di akhir tu, kita kena tahu Allah dah. Jangan kerana letak kerana kita tak dia, dan kita tak akan sampai. Boleh dekat nafsu, detik itu. Tapi kita kena mula dengan Allah. Kita buat sesuatu itu kerana Allah, dan dicari redha Allah SWT. InsyaAllah kita berjaya. Jadi tuan-tuan puan-puan, dari hadirat ringkasnya perjalanan menuju kepada Allah Ta'ala ini, iaitu sabar ada
karena Allah, sabar kerana Allah. InsyaAllah kita akan baca. Lepas itu nampak mana? Dan pertengahannya, dan pertengahannya, pertengahan segala maqam tu. Jadi dia kata awal segala maqam. Pertengahannya, pertengahan segala maqam ialah redha dengan kehendaknya kerana Allah. Apa makna redha ni? Kita nak padankan dengan bahasa kita. Apa makna redha? Nak padankan dengan bahasa kita. Redha ialah redha tu bahasa Arab. Kita pinjam, kita bahasa Melayu pinjam bahasa Arab redha. Fahamlah redha, tapi nak terjemah dalam bahasa kita redha ni apa? Tak ada terjemah, tak faham. Banyak yang sebut ni. Banyak sebut jadi orang banyak cakap, tak banyak buat. Buat di redha ni bahasa kita ni buat hati. Di mana redha? Maka orang buat hati ni dia senyap nak redha. Kata kita redha. Ada wahwi. Kalau wahwi itu bagi sanksi duk syok ragu-ragu. Wahwi itu bahasa Padang. Arwah Tuan Guru Haji Abdul Rahman Haji kita wahwi. Uji Padang. Wahwi teraddud. Teraddud itu kita sebut jangan. Teraddud itu bahasa Arab. Teraddud dan dawalat tafa'ul bima'i. Bi langkah kaki ke depan, ustaz balik belakang. Teraddud syok, sanksi, ragu-ragu. Teraddud tak yakin. Ilahnya pada hati kita. Mana puas hati. Bahkan kita kena redha dengan kena Allah ni puas hati dengan kena Allah. Tak apa aku puas hati, aku terima. Itu makna redha. Puas hati dengan kehendaknya kena. Itu pertengahan. Mula kena sabar, bahkan nombor dua tengah-tengah kena redha. Lepas tu akhir sekali nampak. Dan akhirnya, akhir segala maqam tu, ia adalah bahawa tiada bagi engkau itu kehendak melainkan kehendak Allah Ta'ala. Ini yang tinggi sekali. Dia Al-Imam Abu Al-Hasan Al-Syadzili radhiyallahu anhu dalam hikamnya. Kita tak menjadi lagi hikam Syadzili. Ada kitab hikam Syadzili. Nanti insyaAllah kita menjadi Al-Hikam Al-Syadzili. Itu kita hikam-hikam kata-kata hikmah, ucapan karamah
Aku tidak ikhtiar. Kenapa aku boleh tahu ni? Kenapa lupa lagi? Karena Allah Ta'ala dah pilih. Kalau aku pilih pun, maka Allah Ta'ala bukan nak ikut pilihan aku. Karena Allah Ta'ala tetap akan mengikut pilihannya. Karena Allah Ta'ala dah firman ربك يخلق ما يشاء ويختار وربك يخلق ما يشاء ويختار dan Tuhanmu itu Muhammad yakhluqu ma yasha, dia menjadikan apa yang dia kehendaki, wa yakhtar, dan dia memilih apa yang dia kehendaki. Bukan Tuhan pilih apa yang kita nak. Kalau macam tu, aku pilih, aku tak pilih. Kita nak pilih apa, Tuhan pilih. Kalau kita pilih pun, Tuhan bukan ikut pilihan kita. Karena Allah Ta'ala itu dia akan mengikut apa yang dia pilih. Ini penghujungnya, akhirnya dalam perjalanan kita kepada Allah, yaitu kita kata tiada bagi kau itu kerana melainkan kerana Allah Ta'ala menjawab pada kehendak Tuhan. Ini yang disabdakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mutu qabla an tamutu, matilah oleh kamu sebelum kamu mati. Mati apa? Mati ikhtiar, mati pilihan, mati kehendak kita. Nak lagu tu, nak lagu ni, dua tiga. Sebab tu tuan-tuan puan-puan hadirin hadirat sekalian, saya nak meriwayatkan perkataan seorang sahabat Nabi Amirul Mukminin Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali ini digelarkan dengan Misbahut Tauhid. Misbahut Tauhid maknanya pelita tauhid, lampu tauhid. Yang coba kata Araftu Rabbi binaqdil azimah. Itu kata sebenarnya Araftu Rabbi binaqdil azimah. Maksudnya apa? Aku kenal Tuhanku. Aku mana aku kenal Tuhanku? Binaqdil azimah, dengan terbatalnya segala cita-citaku. Waktu ketika saya menjadi dengan Dr. Salim Alwan. Dr. Salim Alwan ini mufti Australia. Dia orang Beirut. Dan orang Beirut ini sebelah negeri Syria, Beirut Lebanon. Dia jadi mufti di Australia. Dia datang di Lesak buat daurah kita Fiqhul Akbar, Risalah Tahawiyah. Kita Fiqhul Akbar, Risalah Tahawiyah, dan juga hadis hadis Mukhtasar Ibni Abi Jumrah 3 buah tu khatam, dan dia mengijazahkan sanad-sanadnya sekali. Maka dalam kuliah tu dia gunakan perkataan bagi Sayyidina Ali ini, Araftu Rabbi binaqdil azimah. Maksudnya aku kenal Tuhanku dengan terbatalnya segala cita-cita. Maka dia buat misal lagu ni. Dia buat misal tak sama juga dia buat misal. Dia kata misalnya lagu mana? Dia kata seperti
takkan pilih seorang hidup kembang. Hidup kembang, hidup kepilih. Jadi dia akan pilih seorang hidungnya mancung, bulu matanya lenti, matanya besar, matanya ojek. Itu saya kata. Dia takkan jadi mata besar. Sebab anak bila lari ni mata besar. Hurul ain mata besar. Mata besar kena kecil. Tiba-tiba Allah Subhanahu wa ta'ala tunjukkan kita berkahwin dengan seorang wanita kemaham. Dapat hidung mancung, tiba-tiba dapat mata sempit, dan dapat mata besar. Tiba-tiba dapat muka bulat tembang, dapat pujuk seri. Kenapa? Kerana Allah Ta'ala itu dia memilih apa yang dia pilih. Dia tidak mengikut apa yang kita pilih. Maka kita kena redha dengan pilihan Allah, kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu ya. Kita akhir sekali itu untuk sampai kita kena sabar dan kita kena redha dengan kehendak Allah. Tak ada bagi kau itu satu kehendak pun melainkan kehendak Allah Ta'ala. Semua kehendak kita, jodoh kita, rezeki kita, kedudukan kita, jawatan kita, apa saja semuanya sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ketika itu baru dinamakan kita ni sampai. Apabila sampai maka layaklah seorang yang namanya wasil ilallah. Itu istilah. Karena dalam perjalanan ini di awal perjalanan namanya murid. Lepas ketika dia sedang berjalan namanya salik. Salik. Lepas itu bila dia sampai pada perjalanan maka dia nama wasil ataupun dinamakan arif. Arif wasil. Wasil itu orang yang sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita tengok lagi kita sampai. Itu tak sampai lagi. Karena apa? Karena kita tak redha dengan kehendak Allah. Kita nak kena kita kuno lagu ni tapi tak dapat rencana. Tuhan tak ikut kehendak kita. Kita redha dengan kehendak Allah. Ini yang tentang. Jadi ilmu tasawuf ni dalam bidang kita kenal Allah, bermuamalah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu baik dengan Allah. Ta'arif billah, orang yang mengenal Allah maka redha dengan kehendak Allah. Kita yang tak kenal Tuhan itu waktu kita tak redha. Itu kita kata, oh Tuhan ni buat begini. Tak kenal. Itu kita tak sampai. Tapi orang yang sampai senang. Kita kata apa? Man arafallaha kalla lisanuh. Siapa yang mengenai Allah, kelulah lidahnya. Lidahnya tak terkata apa-apa lagi. Terima saja, redha saja. Maka tuan-tuan, itulah nikmat.
itu adalah kebahagiaan, itu adalah ketenangan, itu adalah syurga Allah. Siapa yang dapat masuk dalam syurga ni, dia tahulah nikmatnya kuat. Baik, kita tengok lagi. Faham kan? Alif ha tu intah. Alif ha tu mana intah, ringkas daripada alif nun ta ha. Maka kita ringkaskan alif ha. Jadi tentang baca ah pula. Jangan kita baca ah i u. Tak ada ayat. Baca intah. Intah itu mana? Habis dah. Selesai dah. Selesai apa? Habis apa? Yang habis dah perkataan Sayyidi Raslan Al-Dimashqi. Kita ambil perkataan setengah Arif bin Billah, iaitu perkataan Sayyidi Raslan Al-Dimashqi. Intah itu mana selesai dah. Habislah perkataan Sayyidi Raslan Al-Dimashqi. Dia kata itu sampai kata. Jadi boleh kita jadikan perkataan dia itu, jadikan dia perkataan rohani dan perjalanan kita menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kalau kita mengaji dalam ilmu maqulat, kita maqulat Hasyiah As-Salih bagi Imam Syuja'i, intah ni dia ada tiga ni. Intah ni ada tiga jenis, tiga macam. Ini untuk tambang maklumat ni. Antara apa kalau tak tahu, tak tahu tak bersama. Jadi kalau kita tahu bagi kalau kita akan tentang intah ni ada tiga jenis. Pertama, intah bihurufi. Intah bihurufi. Dan kedua, intah bitasarruf. Intah bitasarruf. Jadi tentang. Dan yang ketiga, intah mulakhasa. Mulakhas, mim lam kha sad alif. Mim lam kha sad alif. Mulakhasa. Apa beza tiga tu? Jangan pandai sebut, tak kenal pula. Kita pandai sebut, kita kenal. Intah bihurufihi ini maksudnya kita menukilkan, kita memindahkan perkataan seorang tu huruf demi satu huruf, sebiji-sebiji, tak tambah, tak kurang. Itu mana intah bihurufihi. Kita menukilkan perkataan seseorang itu sebiji-biji, tak tambah, tak kurang. Itu intah bihurufihi. Dan yang kedua, intah bitasarruf. Intah bitasarruf ni iaitu kita menukilkan perkataan seorang itu dengan ringkas, kemudian kita
perintah. Kita tambah sedikit. Dan yang ketiga, intaha mulakhas. Intaha mulakhas ni iaitu kita mengambil perkataan seorang itu, kemudian kita ringkaskan dia sehabis-habis lagi. Itu mulakhas, talkhis, meringkaskan. Jangan dan dahulukan. Dan dulu bila masuk universiti, kita buat tesis. Lalu kita ambil buku mana-mana. Buku tu, buku ni semua kita kutip orang. Kadang-kadang kita kutip orang dalam bulan, kita ambil sebiji-sebiji. Itu namanya biologi. Kadang-kadang juga kita ambil poin dia sikit, tapi kita tambah uraian banyak. Itu mana bertasarruf ma'aziyadat. Tasarruf tetap kita tambah lebih. Dan kadang-kadang juga kita ambil perkataan itu, ambil habis-habis ringkas. Itu malah mulakhas. Maka intaha di sini perkataan Syekh Sayyidi Raslan ni yang saya ambil daripada kitab tu, saya ambil bihurufi, ambil sebiji, tak kurang dan tak tambah. Perkataan yang itulah. Dia kata awal segala makom itu ialah sabar. Dia kata dalam bahasa Arab, tapi kita terjemahkan atas kehendak Allah Ta'ala, dan pertengahannya ialah redha dengan kehendaknya, dan akhirnya ialah bahawa tiada bagi engkau itu kehendak melainkan kehendak Allah Ta'ala. Kita boleh rujuk dalam kitab Risalah Ar-Raslani. Kitab itu kita baca dulu. Kita Nafaisul Irfan, kita ikan Habib Madin. Nafaisul Irfan min Akademi Raslan. Kita baca dulu di sini, baca di hutan kampung, baca dapatan. Baik, itu masih ini. Berkata syarihnya, berkata syarih dengan kasrah ra, syarih dengan baca syarah, baca syarih. Syarih itu maksudnya pensyarah bagi kita Ar-Raslaniyah. Siapa pensyarahnya? Iaitu Syekh Ijazi. Dia kata bahawa seorang hamba itu apabila sabar ia dan melazimkan ia seorang akan sabar. Bila dia sabar dan dia melazimkan sabar, lazim ni mana berterusan, berpanjangan sabar. Jangan sabar kata yang sabar dan terus sabar. Kalau kita mengaji ni sabar. Kalau orang tak mau mengaji, sebab dia tak sabar, dia tak dapat ilmu. Sebab Imam kita Syafi'i bagi nasihat, dia mesti tak nasihat, dia pun tak faham. Imam Syafi'i disebut dalam kitab, jadi dinyatakan oleh Imam Nawawi dalam kitab namanya Busthanul Arifin. Busthanul Arifin kami dah baca di sini. Ayah bu ramai bagi Facebook baca sini. Busthanul Arifin, Imam Syafi'i, Imam Nawawi meriwayatkan perkataan Imam Syafi'i. Yang Syafi'i dia tambah, la yustata'ul ilmu birahatil
seluruh badan. Tak faham mana. Ilmu ni tuan-tuan dapat. Tak boleh lihat tu. Siapa yang lihat tu banyak ngaji sambil lelek, ngaji sambil lenok, ngaji sambil lenggok, sambil sandak di tiang, sambil ulok kaki. Dia tak dapat ilmu. Kerana ilmu nak dapatnya susah, payah. Ada istilah pula. Ada istilah pula payah. Maka bila kita payah, perlu berapa? Bersungguh dan perlu pada bersabar atau ini jawabannya kena sabar. Perlu kepada mulazamah, berterusan, berbanding. Tak boleh berhenti. Itu kau nak main ngaji, tak main. Kau tahu hasil sekali sikit nak main orang tak ada. Sekarang nak main, tak boleh. Dan kita bagi ke nafsu. Kena penat, kena letih. Belum kepada kesabaran yang berbanyak. Wow, boleh, tak boleh semua. Maka dia kata sini, dia kata apa? Bahawa seorang itu apabila sabar ia dan melazimkan ia akan sabar. Maknanya apa? Tak boleh. Nescaya mempusakai akan dia akan seorang hamba itu oleh Allah Ta'ala redha dengan Allah. Kenapa? Bila dia bersabar, dia melazimkan sabar, maka dia akan dianugerah oleh Allah Ta'ala redha dengan Allah. Dan redha dengan Allah ni apa dia? Berhenti dengan Allah. Maqam dia ngaji lama redha dengan Allah ni maqam. Hanya orang dah ngaji, nama dah ngaji, tak faham. Redha ni tuan-tuan perempuan, hadirin hadirat sekalian, dia maqam bagi mahabbah, maqam kecintaan. Sebab seorang tu kalau dia tak cinta, dia tak ada. Tapi bila dia sudah sampai dapat cinta, maka dia ada. Jadi artinya apa? Redha ni duduk dalam maqam mahabbah, tapi dia bagi tawabi mahabbah. Sebab mahabbah ni dia ada muqaddimah, dia ada thamarah. Apa muqaddimah? Muqaddimah ni pendahuluan. Sebelum dapat mahabbah, dia ada pendahuluan dia dulu. Pada dulu kau dapat mahabbah. Tapi bila dapat mahabbah, maka hasil daripada mahabbah itu redha. Maka redha ni jadi tawabi min tawabi mahabbah. Hasil daripada mahabbah. Bila kita cinta kepada Allah, dan bercinta itu kita redha dengan Allah. Tinggi maqam. Kerana maqam yang paling tinggi sekali adalah maqam mahabbah. Sebab Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam Mi'raj, Allah Ta'ala sebut lagi dia kata anta habibi, kau wahai Muhammad kekasih aku. Jadi kita dapat maqam mahabbah.
kecintaan tinggi. Nabi Ibrahim tak boleh maqam Habib. Nabi Ibrahim Khalil saja. Beza Khalil dengan Habib. Tak lama walaupun makna yang sama. Khalil pun mana kekasih, Habib pun mana kekasih. Tapi maqam Habib lebih tinggi daripada Khalil. Jadi itu tuan perempuan hadirin hadirat, Allah Ta'ala bagi kepada seorang hamba yang sabar itu maqam yang paling tinggi apabila ada melazimkan sabar, iaitu maqam redha dengan Allah. Tak mahu tak? Inilah orang hasil dalam perjalanan kita kepada Allah. Hasil maqam-maqam yang mulia yang tinggi di sisi Allah. Siapa pun tak tahu, Allah Ta'ala tahu. Hanya orang-orang yang tahu saja. Jadi yang tak tahu memang tak tahu. Ini rahsia. Begitu ini mudah-mudahan bagi sesiapa yang berjalan kepada jalan-jalan Allah, dia akan dapat maqam insya-Allah. Tapi siapa yang mengaji tapi dia tak jalan, dia tak dapat. Nak dapat kena jalan. Dan kata setengah mereka tengah arifin billah bermula sabar atas qada dan bala itu lebih baik daripada syukur atas nikmat. Sabar atas qada dan qada dan bala itu lebih baik daripada syukur atas nikmat. Karena banyak orang kita boleh syukur, tapi banyak orang kita tak ada sabar atas bala dan juga masa. Tapi kalau sabar tinggi masa dia lebih tinggi lagi. Lebih tinggi. Jadi ada satu cerita para sahabat radhiyallahu anhum berkata, ketika mereka diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan harta benda dunia. Para sahabat ni kita tahu dia sahabat Nabi. Maka apa lagi yang tinggi daripada sahabat Nabi? Nabi kita yang paling tinggi. Di bawah Nabi kita para sahabat lah. Siapa yang paling tinggi? Tabi'in di bawah sahabat. Atba'at tabi'in di bawah para tabi'in. Dan sahabat yang paling tinggi. Ketika mereka ini diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan amwal dunia, harta-harta benda dunia, maka dia berkata, ini perkataan depan. Dia kata, ubtulina bifatnatin dharra wa sabarna, wabtulina bifatnatin sarra falam nasbir alaiha. Ingat, dia kata, ubtulina bifatnatin dharra wa sabarna, kami diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan fitnah kepayahan. Allah Ta'ala uji kami susah, Allah Ta'ala uji kami kesempitan kehidupan. Wasabarnya, maka kami boleh sabar. Itu tentang, coba tentang tengok. Kita dulu waktu kita makan sehari, pagi makan pagi, tiap makan berapa lama? 20 tahun, 30 tahun. Kita boleh tahan ni.
Jadi setelah Allah Ta'ala bagikan kita kesenangan, panjang kaji beribu, cuba kita tamatkannya saya. Assalamualaikum. Bertahan. Tak ada tahan. Itu fitnah kepayahan kita boleh sama, boleh tahan 10 tahun, 15 tahun. Tapi Tuhan uji tak ada makan sehari, tak boleh makan. Kira bunyi sudah. Kami yang duduk di pondok adalah saya orang. Setiap hari mandi pakaian, itu pun ada pakaian begini. Pakaian. Tiba-tiba hari itu berniat jadinya, maka gelisah. Oh, kita nak makan buah ni, nasi nak taruh buah ni, ikan nak masuk buah ni, badan panas, bau tak ada air saya. Pada yang buat apa dia lah, kontrol tenaga, mana masalah ni tak apa ni, bau sehari. Orang dulu tak payah. Macam tu para sahabat, ubtalina bi fitnatin dharra fasabarna. Kami diuji dengan fitnah kesusahan, kepayahan. Kami boleh sabar. Tapi ubtalina bi fitnatin sarra. Tapi kami diuji dengan fitnah kesenangan. Semua berjannah boleh, dan kita tak boleh. Malam nasbir, kami tak boleh sabar. Macam kita setiap hari mandi ada air, berwudu ada air, boleh makan setiap hari ada tak. 2 hari sampai malam air ada. Tak sabarlah. Macam tu lah. Kerana kita belum Nabi sampai kepada maqam redha dengan Allah Akbar. Allah Tuhan hadirin hadirat sekalian, walau bagaimanapun layakkan dan layakkan, kita kena redha dengan kehendak Allah. InsyaAllah kita wasil orang yang sampai makrifat, kesempurnaan makrifat kepada Allah. Habis. Kemudian katanya, dan zubut hati hanya kepada Tuhan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kata hikmah yang kita baca ni jadi obat. Waktu kita namakan syarahikan tiryaqiyah. Tiryaq itu maknanya obat yang menyembuh. Ad-dawa'u syafi, obat yang menyembuh bagi penyakit hati. Maka bila kita sungguh kata Syekh Ahmad Tayyib ni boleh jadikan obat bagi hati kita yang gelisah resah. Jadi nak sabarlah dengan kehendak Allah, maka kita kenal Allah, kita sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Habis kena nanti dari Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amiltu su'an wa zalamtu nafsi faghfir li, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الذي على القدر العظيم والجليل
Ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah aku ini orang yang banyak sabar. Lalu yang kedua, waj'alni syakuran, dan jadikanlah olehmu akan lakoni orang yang banyak bersyukur. Dan yang ketiga, waj'alni fi 'aini saghiran, waj'alni fi 'aini saghiran, dan jadikan olehmu akan lakoni orang yang kecil pada pandangan mataku. Aku ni kecil, jangan diterdakwah sampai keempat. Dan yang keempat, wa fi a'yunin nas, wa fi a'yuni an-nasi kabiran, dan jadikan aku ni pada pandangan manusia besar. Orang tengok kita ni besar, hebat, tapi kita tengok dia kita kecil. Jangan kita nampak dia besar, biar orang nampak kita besar. Kita kena nampak dia kita ni kecil. Kata Allah, kenal dia. InsyaAllah, amalkan doa. Sekali lagi saya ini doa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Allahumma ja'alni sabura, waj'alni syakura, waj'alni fi 'aini zaghira, wa fi a'yunin nasi kabira. Amal doa insyaAllah. Saya tak pernah dengar doa ni. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan kita orang yang banyak sabar, banyak berterima kasih atas nikmat-nikmat Allah, dan kita nampak diri kita ni hina, tak boleh lekeh, tapi orang pandang kita mulia. Bukan kita nak orang pandang kita mulia, Allah Ta'ala yang jadikan kita mulia. Tapi kita dah nampak lekeh, jangan nampak mulia. Masya Allah. Maka Allah Ta'ala sebut, dan Nabi sebut, man tawadha rafa'ahu Allah. Siapa yang berendah diri, maka Allah Ta'ala akan angkat tinggikan. InsyaAllah. Cuba amalkan. Setiap kali bersemayam, InsyaAllah kita jadi mulia, jadi orang yang sabar, jadi orang yang berterima kasih. Allahumma salli ala sayyidina Allah.
حي